Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Pulau Selangor kasih titah kebahduli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung. Tan Sri yang dipertua, saya terus kepada perkara pertama melibatkan Kementerian Pendidikan. Sebelum ini, Wabi Menteri menyatakan bahawa Kementerian akan mengkaji semua sistem peperiksaan UPSR dan juga UPT3. Namun dalam tempoh yang singkat, Keputusan tersebut akhirnya ditarik balik Dan kerajaan memutuskan bahawa UPSA dan PT3 tidak akan dikembalikan Dan digantikan dengan matriks pembelajaran Malaysia MPM Untuk murid reja 4 dan tingkatan 3 Selain itu juga pelaksanaan kemasukan murid tahun 1 pada usia 6 tahun Mulai 2027 saya melihat banyak perkara yang perlu diteliti semula termasuk dari sudut kesediaan murid-murid ibu bapa guru-guru dan juga pihak sekolah. Selain itu, bukan semua sekolah bersedia menerima kemasukan murid 6 tahun ini. Kebanyakan sekolah dalam keadaan yang padat, bilik darjah terhad, malah ada yang terpaksa melaksanakan sesi pagi dan petang. Apakah jumlah peruntukan yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri 2 hari lepas mencukupi bagi memastikan semua sekolah disediakan dengan kelengkapan dan bilik darjah yang selesa. Seperkara lagi, adakah kementerian tidak memikirkan langsung kesan kepada pengusaha-pengusaha tadika swasta yang telah lama beroperasi, membina fasiliti, melatih tenaga pengajar serta menanggung kos operasi sepenuhnya dengan menggunakan dana sendiri. Begitu juga implikasi dasar ini kepada institusi pendidikan, agama seperti KAFA, Sekolah Agama Rakyat, dan pusat pendidikan awal yang selama ini berperanan dalam membentuk asas sasiah, akhlak dan pendidikan kanak-kanak sebelum melangkah ke peringkat persekolahan arus perdana. Sepatutnya buatlah kajian terlebih dahulu. Jangan cepat sangat melatah. Jangan umum dahulu, kaji kemudian dan akhirnya mengelirukan rakyat. Tansri yang dipertua, saya melihat isu paling asas yang perlu diutamakan kementerian iaitu masalah 3M terutamanya membaca dalam kalangan murid terdapat pelajar sekolah menengah yang masih tidak boleh membaca agak mustahil guru-guru sekolah menengah dapat memberikan tumpuan khusus kepada pelajar-pelajar ini dan sudah pastinya mereka akan terus tercicir saya ingin merekamkan tahniah dan syabas kepada pihak pengurusan dan PIBG sekolah menengah kebangsaan sungai buaya Hulu Selangor khususnya puan zaitun dan binti Ishak. Puan Zatul binti Ishaq dan darah kalakan yang telah mengambil inisiatif membantu pelajar yang tidak boleh membaca sehingga mereka berjaya membaca dan memahami apa yang dibaca. Jadi saya ingin bertanya kepada Kementerian, adakah terdapat inisiatif atau bantuan dana khusus yang boleh dimohon oleh PIBG bagi mengurus dan melaksanakan program intervensi membaca seperti ini? Sekiranya ada, Bagaimanakah mekanisme permohonan tersebut supaya ianya dipermudahkan dan PIBG benar-benar dapat memainkan peranan dalam bantu pelajar kecicilan ini? Saya mohon Kementerian mengambil tindakan proaktif bagi menangani masalah ini. Tuan Seri yang dipertua, perkara yang seterusnya adalah perkara yang sama yang dibangkitkan oleh Ketua Pembangkang. Kita melihat tren yang semakin, semakin jelas dan berani dalam menormalisasikan agenda LGBT di negara ini Tidak habis dengan kes PAS Song Sang sebelum ini Timbul pula isu glamping LGBT Yang terbaru dan yang terbaru dakwaan berkaitan hotel Yang berkonsepkan mesra gay di negeri Melaka Semua kementerian dan negeri menyatakan Pendirian tegas kerajaan Dalam memastikan Malaysia tidak membuka ruang Kepada agenda normalisasi LGBT Apakah tindakan yang telah diambil bagi memastikan aktiviti dan program awam tidak bercanggah dengan undang-undang nilai agama dan sensitiviti masyarakat? Seterusnya saya ingin menunjukkan persoalan kepada Kementerian Kesihatan khususnya peluasan penggunaan ubat PrEP yang mana Menteri menyatakan KKM memerlukan RM5.4 juta ringgit untuk pembelian ubat PrEP dan ujian makmal bagi tahun 2026 ini. Kita tidak menafikan tanggungjawab kerajaan untuk mencegah penyakit. Tapi adakah pendekatan ini benar-benar berfungsi bagi menangani berleluasanya isu LGBT di negara ini? Atau ia tafsir sebagai lesen dan pengiktirafan secara langsung terhadap gay hidup songsak ini? <tuh> Mesej yang jelas perlu disampaikan supaya pelakuan LGBT ini tidak diteruskan dengan alasan ada perlindungan ubat dan sebagainya. Yang mana akhirnya ia bukan mengurangkan Malah menjadi semakin berlewasa di negara Malaysia ini Tan Sri yang dipertua Perkara seterusnya Saya ingin tujukan kepada Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Tahun Melawak Malaysia 2026 Bukan sekadar sasaran angka pelancong Tetapi peluang untuk memastikan limpahan ekonomi Sampai ke kawasan pinggir bandar dan luar bandar Dan konteks negeri Selangor saya suka mencadangkan Hulu Selangor sebagai salah satu destinasi pelancongan kerana daerah ini memiliki kelebihan semula jadi yang lengkap dengan kejauhan alam sekitar, agro pelancongan dan perusahaan inap dusun. Saya mencadangkan supaya Kementerian Pelancongan dapat bekerjasama erat dengan Kerajaan Negeri Selangor dan Majlis Perbandaran Hulu Selangor bagi merangka satu pakej lawatan khas Hulu Selangor Eco Heritage Road dengan izin. Pakej ini boleh menggunakan bas Smart Selangor yang telah sedia ada dilengkapi, dilengkapi dengan kempen promosi untuk membawa pelancong dari pusat bandar ke destinasi pinggir bandar seperti inap dusun, ladang buah-buahan, kosong kolam air panas, aktiviti sukan seperti berbasikal, paragliding, tempat rekreasi dan sebagainya di hulu Selangor ini. Saya mengharapkan supaya ianya ada ruang untuk diperbincangkan. Tan Sri Yang Dipertua, kalau tadi kita Hulu bicarakan membicarakan Selangor. Selangor, boleh berkaitan tak, dengan kehijauan, minta maaf, masa tak cukup. Tak, saya nak Tuan tanya Tuan sikit Pertua. je. Saya tak izinkan, saya tak cukup Allah, masa. Allah, sikit je. Kalau tak cukup tadi, masa. Tadi saya dengar, Ulu Selangor ada sebut Kalau pasal... Kalau tadi kita membicarakan berkaitan dengan kehijauan, keindahan, ketenangan alam semula jadi yang ada di Hulu Selangor. Namun hari ini, warga Hulu Selangor dikejutkan dengan cadangan oleh kerajaan negeri Selangor untuk mewujudkan ladang babi berskala besar seluas 500 ekor di Bukit Tagai yang boleh menempatkan 1 juta ekor babi. Terima kasih yang amat berhormat kepada Menteri di atas keprihatinan mencadangkan kepada kerajaan negeri untuk membatalkan projek ini di Bukit Tagai dan tanya kepada semua yang telah sama mendesak dan membatah kewujudan ladang babi ini. Namun, pemakluman dari yang amat berhormat Menteri Besar Selangor Projek ladang babi di Bukit Tagal dibatalkan sementara memberikan keresahan kepada rakyat. Rakyat mahukan ianya dibatalkan sepenuhnya Bukan dibatalkan sementara Dan Sri Ibu Petua Bahan tahan ini jelas Berasas kerana kawasan Hulu Selangor ini Merupakan kawasan tadahan Dan sumber air utama Terdapat juga penempatan yang berdekatan Dengan Bukit Tagar itu Iaitu empat gugusan Felda Perkampungan orang asli Penempatan ladang estate Penduduk Bestari Jaya Pusat pengajian Unicel dan sebagainya <tuh> peternakan moden belum menjamin ianya Terbangga. selamat ini berlaku di negara yang jauh Tansi lebih speaker. maju nak tanya seperti nak tanya je di germany bukan Syarikat nak, nak Sepanyol. tanya begitu juga di negara asia laos vietnam thailand dan sebagainya yang melaksanakan petakan babi moden namun masih tetap berlakunya pencemaran bau dan sumber air boleh merujuk artikel-artikel yang ada dalam akhbar boleh rujuk boleh cari tadi saya mendengar ucapan yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor menyatakan kos yang tinggi diperlukan dan sekarang ada investor yang nak melaksanakan. Namun pandangan saya, tiada pelabur yang akan melabur untuk menanggung kerugian dan tidak mustahil di akhirnya nanti ekspor akan dilakukan juga untuk menampung dan tambah keuntungan pada masyarakat akan datang. Dan saya yang dipertua, saya mohon sekiranya kerajaan negeri Selangor bercadang mengenal pasti lokasi alternatif pada masa hadapan. Buatlah kajian yang lebih menyuruh supaya pakaian yang sama tidak berulang. Bukan diumumkan dahulu, kemudian rakyat diminta untuk menerima seperti yang berlaku di Bukit Tagar. Sebarang pemilihan lokasi baru mestilah didahului dengan kajian penilaian impak alam sekitar EIA, penilaian impak sosial SIA dan juga sesi libat urus awam yang melibatkan komuniti setempat sebelum sebarang keputusan dasar diumumkan. Saya mencadangkan kerajaan Negeri Selangor sekiranya tiada tempat yang bersesuaian untuk pentakan babi ini import sahaja sama seperti daging lembu yang tidak mencukupi dan terpaksa diimport dari negara luar. Saya juga mohon agar masalah pentakan babi di Tanjung Sepat juga segera dihentikan seperti mana titah dulu yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor. Saya mohon kerajaan Malaysia melalui Kementerian Sumber Asli dan kluster alam ya, alam sekitar yang di bawahnya ada jabatan alam sekitar dan jabatan perkhidmatan veterina juga dapat memainkan peranan dalam isu ini. Isu ini menjadi perhatian bukan sahaja di Selangor malah memberi implikasi kepada seluruh negara. Sikit lagi Tan Sri Datu. Maka dengan pertanggungjawab dan buah suara hati rakyat dan khususnya yang beragama Islam, saya mohon kerajaan negeri Selangor yang diketuai oleh Yang Amat Muhammad Datuk Menteri Besar Selangor yang juga merangkap Ahli Parlimen Gombak agar pembinaan ladang babi di Bukit Tagar ini dibatalkan sepenuhnya bukan pembatalan sementara. Tasrih Pertua, saya menyokong titah dulu yang Maha Mulia Sifu kepada Baginda Yang di-Pertuan Agong. Sekian terima kasih.